Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ni kita ada Encik Irwan yang dah 7 bulan pernah buat hair transplant dengan kita. Datang semula untuk buat hair transplant. Kita ada beberapa soalan nak tanya hari ni. Okey, sebelum tu kita nak tanya Encik Khairul Irwan. Encik Khairul dah datang pada bulan Mei tahun lepas. Dan kita nak tanya apa perasaan Encik Khairul pada hari ini. So kali ini memang tak sabar lah. Tak sabar. Kenapa tu tak sabar? Okey, kemudian kita nak tahu kenapa Encik Khairul Irwan decide untuk buat second hitter sekali lagi untuk hair transplant kali ini. Sebab trusted lah. Sebab apa? Sebab memang percaya. Sebab apa? Pertama kali saya buat, dia jadi, dia keluar. Jadi sekarang ni memang yakin lah. Yakin. Okey, untuk kali kedua ni Encik Khairul Irwan request nak turunkan lagi hairline seperti yang dapat kita lihat di sini. Betul. Hairline yang kita buat dulu yang ni, and then second pada hari ni yang kita dah lukis ni lah. So kita akan sama Encik Khairul Irwan sepanjang hari ini dan nantikan untuk result second hair transplant. Answer the phone. You know you're no good alone. Why are you sitting at home on the floor?